Dan saya suruh cuci atas saya. Tak atas. Mana sabun? Hei, hidup. Orang tak tinggal guys. Masuk ke. Cari pasal dia. Dah sampai dah masuk mandi dah. Ayah tak tidak. Tak. Habis mana masuk dah benda. Itu saya. Ayah. Tolak sikit. Air dia kuat. Betul ni berapa ringgit? RM4. Murah bukan dapat marah. Yang ni lap. Yang ni vacuum apa ni? Angin, vacuum angin. Ni budak perempuan tuan-tuan. Untuk vacuum. Vacuum yang dia lain harga. Ha? Abad ini nyanyian Zizan dan RM100. Kaka. Infinity Cinta. Sekarang ni dah kerap ke Malaysia, Indonesia. Hidup sematinya yang di Indonesia. Angkat kaki kau. Kita mewakili peminat-peminat. Tadi. Ramai jejakan-jejakan yang luar merasakan yang aku ada peluang. Kartu undian. Okey. Ambil kartu undian lah. Tengok siapa yang berjaya. Boleh undi. Tapi kena beli SIM card simpati. Aku kan masih umur 20-an ya. Wah, jangan ni. Jadi aku masih 20-an. Kena dibina. Jangan ni. Saya kena Livina, umur bukan saya 15. Sekarang saya dah 30. Takkan dia 20-an lagi. kalau jodoh nggak akan kemana. Banyak apa? Biar. Sekarang ini masih banyak teman lah. Ya. Teman-teman aja. Semua temannya lah. Semua teman-teman aja. Teman tapi mesra. Kita dah jaga tu kat tepi tu ada tai. Kamu bagi. Sekarang masa kamu dia bagi. Jadi senang cerita kita semua menang lah. Kita semua dapat peluang, kita semua menang. Oh dia menang lagi berangan. Oh, menang dan berangan. Tak payah kita dengar lagu ni. Lagu bini aku dengar ni. Lagu yang berada di tangga yang ke-7. Nyanyian Waris Era Avengers dan juga DJ Fast. Balik rumah baru saya itu apa ni? Carta Era 40. Tayar. Balik rumah baru saya spray tayar.